masalah, bukan masalah. Okey, kita terus kepada operasi ya. Saya akan terus share di screen. So hari ini apa yang kita nak sambung latihan kita ialah mengenai bagaimana kita nak masukkan transaksi ya dalam sistem ya. Saya akan sharekan screen ya. Okey, untuk sign on the sistem ni saya rasa tidak ada masalah lagi untuk semua user yang di sana. Buat masa ni gunakan adminnya ID ya. Okey. Okey, untuk operation saya sebelum saya teruskan, saya nak tahu dulu dekat estate dia guna harvesting module tak? Dia ada buat harvestingnya check roll tak? Ataupun dia semua pakai piece rated ataupun cash collection. All Ada, farm check roll, sorry. ada Ada? kita, ada. Ada kan? Ada. Okey, ada. So okey, untuk operasi all farm kita ada dua seperti apa yang saya maklum sebelum ni, kita ada dua iaitu untuk estate activity ni kita ada all farm dan juga kita ada piece rated ya. So let's focus on these two module lah. All farm dan juga piece rated. So saya akan cover all farm dulu, kemudian nanti saya akan cover on the piece rated ya. Okey. Okey, saya masuk Oya. Saya masuk Oya, saya gunakan Oya punya database. Ni is a live, bukan live lah. Is a actual database Oya. Sebelum tu Oya ada buat update tak semalam? Oya users ada buat update ke? Tidak ada. Ada, belum lagi tuan. Oh, belum lagi, tak apa. Dia tak apa, dia sebenarnya kalau kita tak buat update, cuma nanti bila kita buat transaksi dia akan tergantung lah gitu ya. Tak apa. Okey. Untuk operasi ya, untuk operasi ialah seperti yang kita sedia maklum, kita proses kita masih lagi kita maintain ya daripada borang form filling procedure. Jadi form filling procedure ni kita kena submit ke office lah ya, kita kena submit ke office. Okey, bila submission ke office tu kita akan terus daftarkan dia ataupun kita buat data entry. Okey, Oya ada staff payroll tak? Ada, semua ada dekat sini. Oh, ada. Oh, bagus. Okey, nanti kita buat worker check roll, nanti kita buat staff payroll ya. Okey, sekejap ya, saya keluar dulu sebab apa? Saya nak update dia punya database sekejap. Sekejap ya. Sekejap ya. So Oya kita dah update dia punya dashboard dia. So nampak impressive sikit lah. Sekarang ni transaction dia biar tak nampak dia punya movement, tapi nanti bila kita dah ada transaksi nanti kita akan nampak dia punya movement ya. Okay, let's focus on the operations dekat estates ya, dekat estates. Form filling procedure saya rasa tidak ada masalah. Kamu memang praktiskan form filling procedure ya, semua estate praktiskan form filling procedure. Cuma apa yang saya nak advise kat sini, apa-apa information yang kita field staff ataupun upkeep staff ya, harvesting staff ya, yang dia masukkan ke dalam borang tu perlu ada verification dengan approval lah ya. Ya, sebab apa ini merupakan satu auditnya requirement. Sebab apa sekiranya berlaku kesilapan dari segi data entry, kita kena rujuk balik kepada the source, maksudnya sumber yang mana itu form tersebut. Ya, faham maksud saya kan? Form filling tu kalau ikut prosedur kita kena ada verification dan juga approval sebelum kita buat data entry. Faham Okey, untuk harvesting saya kata tadi saya akan mulakan dengan activity harvesting ya, operations estate activity on harvesting. Okey. Untuk harvesting kita tahu kita gunakan O3P O3P untuk harvesting check roll, untuk OP check roll ya. Okey, sebelum tu semalam saya ada maklumkan tentang task allotment.
Di estate pakai tak task allotment? Oh, tak ada kan? Tak ada pakai. Ada pakai? Sudah pakai? Ya, tak ada pakai. Ya, Wendy ada pakai Wendy? belum lagi pakai dia orang. Tetapi mau pakai ya. Oh, betul, betul, bagus, bagus. Kalau belum pakai, senang sikit saya mau ajar. Kalau sudah pakai, susah saya mau ajar. Sebab lagi pandai dari saya nanti. Okey, bagus. Okey ya. O3P ni sebenarnya ialah untuk kita masukkan entry kepada oil palm harvesters, betul kan? Okey, jadi ada kaedah dia untuk mempercepatkan proses entry dia, ya. Okey, untuk mempercepatkan proses entry O3P ni, kita perlu create dia punya gang, ya. Kita kena satu yang pertama, step yang pertama kita kena create dia punya gang, ya. Setiap harvesters ni dia ada gang-gang dia sendiri. Okey, bagaimana cara dia nak buat gang? Kita pergi kepada tools, ya. Ni ingat step dia, tools. Lepas tu kita pergi ke application dictionary. Ni dia punya main system configuration ni. Pergi ke application dictionary. Lepas tu kita tengok sini ada gang, cari gang. Gang ni kat mana sebut? Gang. Nampak tengok. Setting up a gang. B8, okey. So, gang info B8. Okey, pergi kepada tools, pergi ke application dictionary, pilih B8 gang info. Ya, ingat B8 gang info. Okey, yang sekarang ni Oya saya tengok tidak ada lagi gang listing. Okey, so sekarang ni saya nak create satu gang untuk oil palm harvesters punya gang, ya. Apa saya buat ialah saya create new, ya, saya create new. Okey, yang ni saya pilih check group ialah oil palm check roll. Okey, oil palm check roll. Lepas tu gang number, okey, gang number ni kita boleh bagi apa-apa gang number lah. Contohnya kita bagi OP01, ini gang oil palm 01, ya. Dia boleh jadi apa-apa gang number, tak apa. Kita tak ada limitation dia, kita tak ada restriction apa-apa nama yang nak bagi description, ia boleh bagi gang number. Contoh kat sini saya bagi OP01 untuk gang yang pertama. Okey, gang description kita bagilah. Ini kita panggil harvesting gang 1, Itu saya save. Okey, nampak sekarang sudah nampak dekat OP check roll kita ada satu gang iaitu OP01 harvesting gang 1, ya. Okey. Selepas kita create the gang, step yang kedua ialah kita nak assignkan harvesters yang di bawah gang tersebut. Ni nanti Oya kena tolong saya lah. Oya kena tolong saya. Saya nak selectkan nama-nama gang-gang tersebut, ya. Sebab apa nanti kalau dapat yang actual ataupun the real punya scenario ataupun situation, lebih menarik lah untuk kita buat data entry nanti. Ya. Okey. Selepas saya dah buat, ya, dia punya setting untuk the gang, nanti kalau akan datang mungkin ada banyak lagi lah, gang 1, gang 2, gang 3, gang 4 dan sebagainya. Okey, saya pergi balik ke operations, ya. Saya pergi ke master, pergi ke employee, ya. Okey, employee. So sekarang ni kita tahu untuk harvesting gang kita tahu mestilah ada OP yang check roll, ya, betul kan? Ada OP check roll. So sekarang ni kita nak kita kena assignkan, contohnya kita nak ambil siapa boleh tak Oya bantu saya gang untuk OP ni, gang 1, siapa nama-nama dia? Juma. Ya, saya boleh bawa ke bawah. Saya tak tahu, saya klik. Okey. Apa namanya? Wendy ke ni? Bukan Wendy ke? Wendy ya. Apa siapa nama di sana? JUMA. Itu kan namanya. Oh, ada Juma. Yang ini kan namanya. Tapi ini inaktif lah. Aktif. Aktif tu Juma. Yang atas. Sorry. Okey, yang atas select, okey. Saya kena create, ingat saya punya task sekarang ni ialah untuk create employee dalam satu gang, ya. Okey, saya select Juma. Lepas tu saya akan pilih dia punya
geng dia. Okey, saya bawa ke bawah employment dia, lepas tu saya tengok okey, ni geng number. Nampak ni geng number? Kan? Nampak kan? Okey, saya pilih geng dia. Sekarang ni saya pilih geng number 1 ah. Oh, sudah ada lah. Saya Geng buat Juma tadi. PH101. Oh, kamu buat tadi? Ya, Okey, ya. tak apa, bagus. Tak apalah, boleh lah. Tapi saya ambil yang OP01 lah ya. Kita ambil Boleh. OP01. Okey, boleh, tak apa. Yang penting kamu, kalau kamu buat tu kamu pandai lah tu. Okey, saya save. Okey, please enter IC. Tak ada IC ni. Dia Yang TKI. ni saya rasa dia TKI kan? TKI di Indonesia lah. Jadi kita punya sistem ni dia banyak checking. Checking ni supaya untuk kita pastikan data dia perfect lah ya. Kita tak boleh simply bubuh tengok email di passport number. Okey, untuk TKI pastikan dia ada passport number. Itu dia punya requirement ya. Okey, passport number ni kalau kita tak tahu okey, tengok passport number dia. Ni foreign workers kalau nampak ni dia warna merah kan? Dia warna merah ni tandanya ada kesilapan kat sini atau kekurangan kat sini ataupun information yang tak diisi di sini. Jadi saya pergi ke ni, saya akan masuk passport number dia. Saya masuk ke passport number dia. Yang ni pun saya rasa dia tengok kena isi lah passport history. Tak apa, kita bubuh je. Kita bubuh saja. Contoh nanti kamu kena update OYA dengan estate-estate yang lain. Okey, lepas tu tak apa, yang bank account, bank expiry date, on date arrival, national ID, origin, cuba kita save, boleh tak? Dia bagi tak? Sistem bagi tak? Save. Passport number already exit. Oh. Employment. Okey. Oh, jadi pasport nama dia cek ada orang bubuh 1.456 jugalah. Saya buat 78 lah. Ya. Email IP number. Ada IPS number pula? Tak ada, biasa tak ada. Tak ada kan? IPS kena set to no lah. IPS ni dia ni dia katanya dia not paying lah. Kita tak bayar IPF kan? Tak apa, kita tak apa. Jadi benda ni sebenarnya satu exercise nanti kita akan buat. Estate kena buat sebenarnya di estate nanti untuk pastikan kalau ada apa-apa data yang tak komplit, dia akan okey, sudah okey. Ya. Jadi ini tujuan dia. Kita tahu kita akan go live in January ya. Jadi kita ada masa. Jadi dalam masa yang ada ni kita gunakan untuk kita update lah all the information ya. Okey, saya sudah create satu untuk Juma ya. Untuk Juma kita create satu lagi. Okey, siapa lagi geng Juma? Akbar Samsul. Akbar Samsul ya. Okey, Akbar Samsul sama juga. Saya buat ingatlah tengok step saya buat Akbar Samsul, lepas tu saya pergi ke geng number. Okey. Geng number OP001 ya. Okey. Kan yang ni pun sama dia ni TKI jadi kamu jadikan dia Indonesian. Jadi EPF dia jadikan dia no ya. Ini benda-benda yang common EPF ni dia not paying. Dia kalau Malaysian dia akan paying. Okey, lepas tu dia punya passport number dengan foreign workers ni. Oh, sudah ada passport number dia. Okey. Saya save ya. Saya save guna ni. Okey, tengok kalau cantik dia punya data dia sekejap je sudah okey. Okey. Okey saya ambil contoh dua dululah. Saya rasa kalau kita buat banyak nanti panjang ceritanya sampai besok tak habis. Tapi tak apa, kita anggap apa yang saya buat ni ialah kita just kita just kita just visualize lah ataupun imaginekan data tu complete lah ya, data tu complete. Okey, untuk transaksi yang pertama kita ambil contoh sini okey. Sekarang ni kita dah tahu, kita dah set up task allotment untuk geng 01 ya. Okey. Okey.
Okey, sekarang ni kita pergi kepada O3P ya. Okey, kasut nombor 2. Okey, kat ni. Okey. Okey. Kita kena buat dia punya task allotment. Task allotment ni kita nak set preset list of harvesters dalam satu form tu. Dalam geng tu ya. Okey, yang pertama saya create master, saya pergi kepada all palm task allotment. Nampak kan? Okey. Best practice satu set ada 13 nama lah. Satu borang tu, satu geng ada 13 nama. Jadi kalau kata ada lebih pada 13 atau kalau ada 26, kita kena create satu geng lain lah. Kita buat kita set lain, sorry. Geng sama, set lain. Set 01 dengan set 02. Ya. Boleh faham ni? Yang ni faham tak? Ada apa pun tanya? Macam mana nak create dia punya task allotment? Boleh ikut ke? Okey, saya create task allotment ya. Okey, task allotment sekarang ni untuk Oya masih kosong. Okey, kita dah set dia punya geng tadi. Okey, sekarang ni kita tengok geng dia mungkin ada banyak. Dalam geng tu mungkin ada 30 lebih orang ke, 40 orang ke. Tapi kalau dalam best practice dia satu set geng ni kita advise 13 nama lah, 13 nama. Jadi kalau ada lebih tu kita buat geng yang sama, set 01, set 02, set 03 dan set seterusnya. Faham ya? Okey, create new. Okey, back dulu. Saya create new, saya create division Dia division mana tadi? Di si Juma ni? Division 1. Division 1. Okey, division 1. Betul kan? Okey. Saya create new. Okey, tak apa. Set division 1, set number tadi. Okey, ni yang tadi saya maklumkan tadi, kalau ada geng members dia tu ramai, kita jadikan dia set 1, set 2, set 02, set 03 dan sebagainya. Team number biar kosong dia. Team number ni 1. Ini ialah dia kategori ataupun dia punya employment type dia ni kata carrier dia, kita ada list kat sini ya, kita ada kata carrier okey, asset collection, driver, loader dan sebagainya. Tapi biasanya kata carrier lah, dia buat kata ya. Tapi in future kalau kata kita boleh dia ada dalam grouping yang berbeza, contohnya dia ni driver ataupun loader, kita akan identify lah kat sini ikut tersenai. Sebab pembahagian gaji dia berbeza ya. Sini pembahagian gaji dia berbeza ya. Untuk kata 100%, carrier 100%. Tapi kata carrier ni dia ada pembahagian lah. 60-40 ke 70-30. Okey. Tapi buat masa ni saya anggap sebagai dia 100% lah, dia kata yang maksud dia carrier. Sorry. Sana okey nak tahu. Okey. Sorry ya, Encik Taufik. Itu employee type itu dapat kita tambahkan? Macam mana biasanya? Ya, employee type itu kata career. Kalau kita mau tambahkan lagi macam security, dapat kita tambah? Oh, ni untuk harvesting saja. This employment time ni untuk harvesting activities. Oh, okay. Okay. Tapi kalau dekat sana praktis dia bagaimana Desmond? Dia punya praktis 100% kata carrier ke atau kata saja ke, carrier saja ke atau macam mana? Itu Wendy dapat jawab? Kalau sini kalau harvester saja, harvester ataupun pruning dia. Satulah. Kalau begitu ini dia kategori dia satulah, kata carrier ya. Okay. Kita ada Cik Razak, kita punya pakar lah. Dia memang lahir kat estate, jadi dia akan explain nantilah ya. Okay, you know users should be appreciate lah today because kita ada Cik Razak. Semalam dia tak ada, semalam dia pergi hospital. So hari ni dia ada, at least dia akan support kita nanti ya. Okay. So okay, kita dah set sini ya. Okay, sekarang ni kita set dia punya employees ya. Siapa employee dia? Tak ada. Oh, chat, ada chat.
Oh, tu. Okey, yang ni saya nak Dia semua set restricted. okey. Okey, dia punya rules okey ni users dia punya rules kalaulah dia ni harvesters, kita kena dekat employee master dia set as harvester, jangan set kepada job dia as piece-writer atau sebagainya. So sekarang ni saya check balik employee, sebab tu saya tengok sini tak keluar tadi. Okey, saya tengok Akbar. Okey, Akbar ni sepatutnya kita nak dia ni harvester, dia punya job check code dia ni pitch rated. Jadi dia sepatutnya dia kategori all pump check roll. Ya, all pump check roll. Sebab apa? Kalau dia pandai pitch rated, kita tak boleh masukkan dalam harvesting gang. Ya. Dia tak apa, walaupun dia all pump check roll, dia boleh buat pitch rated work, ya. Cuma masa kita assignkan ke employee master dia, kita kena categorizekan je lah. Under which category lah, check roll code dia. So kat sini dia sepatutnya all pump check roll, okey. Lepas tu dia punya job code dia ni. Dia sepatutnya ialah 500 ya. Berapa ni? Harvester berapa? 50 ni. Harvester. Okey, nampak sini. Okey, mode of earning ialah sepatutnya ialah daily. Okey, nampak tak? Kita nak setting harvesters ya dekat employee master. Dia punya employee master dia kena update tu dia punya ikut dia punya apa kerja dia buat ya. Okey. Sekarang ni kita assign dia ni harvesting, kita kena check roll code dia all pump check roll ya, job code dia harvester, mode of earning dia daily ya. Okey. Tak apa. Yang ni Ya, sorry Encik Taufik, sorry to interrupt again. Ya, kalau dia sebagai seorang harvester, kadang-kadang dia juga ialah piece rate worker. So kita simpan dia harvester atau piece rate? Harvester. Ya, kerana dia macam dia awal pagi dia kerja harvester, petang dia kerja maintenance work. Kita dia ni kategori dia harvester ya. Dia kena masuk sebagai harvester. Dia punya rules okey. Kalau harvester dia boleh buat piece rated work ya. So kita kena kategorikan dia sebagai harvester. So maksudnya pagi dia boleh buat harvesting, petang dia boleh buat maintenance work. Okey, tapi kalau dia piece rated, dia tak boleh buat harvestingnya kerja. Itu dia punya rules dia lah. Jadi untuk pastikan orang-orang ni dia buat harvesting dan dia juga piece rated, jadi kita kena masukkan dia sebagai harvester. Ya. Boleh jelas? Okey, faham Okay, thank you. Saya save. Okay, right, good. Okay, saya save ni. Okey, yang kedua tadi nama dia Juma ya. Juma pun kita kena cari Juma. Juma sebab sekarang ni dia punya employee master ni tak updated lah. Tapi tak apa. Kita cari Juma dulu. Juma pun saya rasa dia ni bukan harvester. Dia harvester. Okey, Juma dia harvester kan? Ya, betul. Okey, kalau Juma ni harvester, kita jadikan dia all pump check roll ya. Yang kedua kita pastikan dia punya employment, dia punya job code dia ialah harvester 503 ya. Lepas tu dia punya mode of earning dia ialah daily. Okey. So sekarang ni kita ada dua. Sudah ada dua, kita sudah ada dua. Okey. Okey sudah Okey, sekarang ni kita anggap kita punya harvestersnya check roll kita dah asingkan, kita dah update kan ya. Piece ratednya check roll kita asingkan. Okey, untuk makluman walaupun dia harvesters, dia juga boleh buat piece ratednya kerja. Tapi kalau dia piece rated, dia tidak boleh buat harvesting punya kerja. Jadi kalau nak jadikan dia buat harvesting, tukar dia punya employment type dia tadi. Dia punya apa? Dia punya apa ni? Dia panggil check roll code ya. Kalau kata dia ni piece rated, tiba-tiba dia buat harvesting, dia tak boleh buat, sistem takkan ambil dia punya
transaksi dia. Jadi kita tukar dia jadi all pump check roll dan dia boleh buat dua-dua saja. Resetted dia boleh buat, harvesting dia boleh buat. Okey, faham Itu yang faham. Okey, kita terus save saja. Okey, so sekarang ni saya sudah register gang. Lepas tu saya sudah register dia punya dia punya employment dia, dia punya harvesters, employee dia. Sekarang ni saya nak create dia punya gang detail dia. Okey, gang detail dia kita pergi untuk task allotment kita pergi kepada master all pump task allotment. Okey, kenapa kita ada buat task allotment ni? Task allotment ni saya ulang sekali lagi task allotment ni lah untuk memudahkan aktiviti harvesting untuk data entry Okey, tak apa nanti kita tengok kat situ, nanti kita boleh buat dia punya kesimpulan lah. Okey, saya create new, tak apa. Okey, saya create new saya create new. Okey, saya pilih division 1 sebab dia kerja gang ni dikerja division 1. Lepas tu set number tadi kita masukkan dia. Okey, kita bagi OP set number dia 01 Set number 01. Sorry set number 01. Ini punya set number saya faham Yang ni kalau ada apa-apa nak tanya ni beritahu tak faham apa tu set number ke beritahu Okey, seterusnya kita masuk team. Team number ialah sequence number lah. Dalam geng tu ada berapa ramai? Kalau 10 orang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lah. Okey, employment type dia kata carrier, lepas tu kita pilih kerana nama. Kayak di sini kita cuma ada dua. Kita ada Juma, kita pilih Juma dulu. Okey, Juma dulu, lepas tu kita save. Kita save Okey, sekarang nampak dalam ada satu ni ada nama Juma saja. Jadi kita pilih lagi. Okey, kita tambah Kita tambah okey. Set number yang sama juga 01. Lepas tu gang OP OP ni masuk yang kedua senarai kedua, team number nombor 2. Lepas tu okey. Tadi kita pilih Akbar pula. Akbar kita save. Save. So okey nampak Sekarang ni dalam set number 01 ada team number ataupun sequence number 1 2 dan ini nama dia Juma dengan juga Akbar. Okey dah. Kalau kita print kita dapat tengok preview. Nampak tak? Kamu nampak tak ni print out ni? Nampak tak print out ni? Okey, print out ni sama juga seperti kamu punya O3P form. Betul kan? Okey. Sekarang ni kalau sini division code, gang number, set number, attendance outturn code, harvesting date dan sebagainya. Okey. So sekarang ni dalam task allotment ni dia dah senaraikan nama-nama ni. Dah ada senaraikan nama ni. Tapi kita tengok nanti macam mana dia berfungsi Okey. Kita back kita back sini. Sekarang kita nak buat transaksi. Kita anggap transaksi untuk task allotment. Okey, task allotment ni biasanya kita akan print contoh begini Kita akan print task allotment nanti sebelum kita start hari ataupun start aktiviti. Macam contohnya kita nak buat untuk besok, kita akan boleh print ni. Kita print benda ni Kita print. Okey, kita akan serahkan kepada harvesting staff. Kita serahkan pada harvesting staff untuk dia masukkan field berapa kuantiti dia atau dan apa rate code dia masukkan tarikh. Yang macam sama juga dengan form tapi kat sini dia dah preset untuk kita atau dah pre-printed untuk kita dah. Dia masuk division berapa, gang berapa, set berapa, alternate okey 1 2 ke atau sebagainya. Masuk harvesting date. Lepas tu batch number biasalah 001 dan sebagainya. Field number berapa. Okey, masukkan information yang kosong saja kat situ Okey. Selepas selesai, selepas kita print benda ni, kita pass kepada field harvesting staff. Okey, harvesting staff akan buat fill up semua transaksi untuk aktiviti pada hari tersebut Borang yang sama tadi, yang print out yang sama tadi sebagai borang tu, dia akan hantar ke office untuk proses data entry Okey.
Sekarang ni kita nak masukkan dia transaksi untuk O3P ya, O3P. Okey. Okey, contoh katalah untuk aktiviti yang baru nanti untuk division 1, masukkan tarikh dia berapa bulan? Kata hari ini berapa bulan? Hari ini 14. Oh, ni bulan 1. Oh. Satu bulan Januari. Batch number is auto ataupun kita boleh preset auto, dia ubah auto ni boleh ubah. Kita boleh buat 001, tak apa. Kalau kita nak auto, kita auto kan. Ya, terpulang lah. Yang ni terpulang lah. Batch number sistem boleh create atau generate untuk kita ataupun kita create manually lah. Tapi saya rasa biar sistemnya ni lah. Sistem yang generate the batch number untuk kita. Okey. Auto boleh type lah. Set to auto. Okey, gang number. Yang ni kita pilih untuk gang ya. Kita tahu gang number OP01. Kalau ada banyak kita akan pilih ikut senarai yang ada lah. Okey, jadi gang 01 set null dia. Set number yang kita pilih tadi set 01 kan, kita create set 01. Eternal outer 1 nombor 1 ya. Okey. Okey, selepas kita masukkan yang ni, information ni sama macam apa yang ada dalam task allotment kan. Lepas tu kita add ya. Kita save. Okey, yang pertama ini section pertama, kita save ya, kita save dulu. Lepas tu kita dah save, dia akan sistem akan generate the batch number 21121. Lepas tu kita akan create. Nampak sudah keluar dah. Dia punya listing untuk senarai harvester yang dalam gang tersebut. Jadi apa yang kita buat kat sini cuma kita masukkan dia punya particulars kita select jumlah. Jumlah ni berapa dia punya bunches dia. Rate code dia kalau tak ada perubahan dari segi rate code, kita masuk quantity. Mungkin 250. Kita save ya. Save. Boleh. Lepas tu kita pilih lagi yang kedua. Yang ni pula Akbar ni geng yang sama ya, geng yang sama. FFB quantity dia 237. Save ya. Okay. Nampak kan? So sekarang ni kamu nampak proses dia adalah cepat. Proses dia kita orang kata kalau bandingkan kalau kita ikut yang sebelum ni, kita masuk form, mungkin ada berlaku kesilapan dari segi kita yang form filling tu, mungkin dari segi writing dan sebagainya. Jadi yang ni lebih mempercepatkan, mempermudahkan dan lebih orang kata lebih secure lah dari segi dia punya entries tu Okey, faham Okey, ini ialah kamu punya O3P ya, ni kamu lepas tu kamu save. Okey, siap. Okey. Itu untuk yang daripada transaksi daripada task allotment. Biasanya kamu juga boleh buat transaksi seperti biasa, form filling. Nanti saya akan tunjuk kemudian lah. Okey, sekarang ni setakat ni ada apa-apa pertanyaan? Saya serahkan kepada yang kalau masih tak faham ke, masih tak jelas. Saya nak tanya, adakah semua pekerja semua simpan oil palm cekro kah? Oil palm cekro. Semua pekerja mau simpan semua pekerja mau simpan oil palm cekro kah? Dekat cekro code tu tadi. Dia terpulang juga. Kalau dia ni cekro open cekro, kita akan register sebagai open cekro lah. Kalau lah dia ni piece rated, contoh macam dia buat kerja pruning yang kerja dia kan, atau buat calendering, itu memang dia piece ratednya pekerja lah. Tapi kalau dia adalah harvester, kita advise register sebagai harvester. Ya. Faham Wendy? Faham. Okey. Sebab apa contoh tadi kita tengok dalam kamu punya employee master tidak dikategorikan dalam OPA punya check roll ya. Jadi kalau kamu buat harvesting, memang sistem akan banyak checking dia akan tolak lah. Dia akan tolak, dia kata
Orang bukan harvester, kenapa bikin harvestingnya kerja kan? Jadi dia tidak bagilah, tidak bagi. Jadi apa yang kita perlu buat sekarang ni, kita pastikan employee ni semua ikut kategori masing-masing lah, ya, masuk kategori masing-masing. Kalau dia ni harvester, pastikan employee master dia harvester, ya, itu saja. Okey. Lepas Okey, tu, faham? pasal yang tu faham. Lepas tu yang satu lagi mode of earning itu kan ada daily base rate. Jadi apa yang kategori yang kita mau simpan under daily ya? Harvester sajakah? Kalau harvester kita masuk under daily. Okey. Kalau maintenance? Kalau kata maintenance under piece rated. Betul boleh ya? Piece rated. Apa board of earning? Yalah. Kalau piece rated, okey, siang saya masuk tengok saya masuk ni employee ya. Okey, sebab apa kita kena pastikan jangan ada kesilapan. Itu saja kan. Okey. Okey. Okey, Ariel ni piece apa maintenance ya? Oh, check roll. Copy check Dia roll. fully harvester. Fully harvester. Ariel apa Fully- check roll? Okey. Ariel ni check roll, OP check roll ke maintenance? OP check roll dia fully harvester. Dia harvester saja. Okey. Okey. Ini salah kalau kata contoh Ariel dia OP check roll tapi dia ni general workers. Jadi kita kena update ya. Pastikan tadi saya cakap dia ni adalah harvester ya. Mode of earning dia daily ya. Kita kamu save. Okey, kita ambil contoh lepas ni kita ambil contoh yang lain pula. Kita ambil contoh yang lain. Okey, ada tak contoh maintenance-nya orang? Siapa nama maintenance-nya orang? Wendy, siapa nama yang maintenance? Saya sekarang dengan Wendy saya berlemah lembut lah. Sekejap. Kalau guna Haris dapat Semangat. tak? Dia buat harvester Siapa? dengan Haris. Haris mana nama dia? Haris. Saya nak cari tak tahu tapi saya search lah. Saya search ya. Haris Bukan. Itu kan Basir namanya. boleh tak? Basir. BASSE. BASSE. Betul tu? Betul? Betul. Dia. Okey, basis ni ialah apa maintenance Maintenance. Okey. Masih perempuan ah? Perempuan kan ni? Perempuan. Okey. Okey. Sebaik betul. Tapi tidak ingatkan lelaki kalau gambar perempuan terkejut saya ni. Okey. Okey, dia ni ialah piece rated betul. Dia punya ni job code salah ni. Dia bukan job code management staff. Ni kita ada kategori sebagai piece rated workers ya. Okey, piece rated workers. Lepas tu board of earning dia. Piece rated. Okey, dia ni berbagai ya. Piece rated ni dia bayar kadang ikut metric ton, dia bayar ikut unit dan sebagainya. Jadi kalau kata dia bayar ikut unit, ikut metric ton, kita masukkan dia sebagai piece rated. Tapi kalau dia bayar ikut harian, kita masuk sebagai daily. Faham itu? Jelaskah? Jelas. Jelas ya? Okey, tak apa. Okey, sekarang ni saya save benda ni, saya save. Okey. Okey, cantik. Enter IC number. Ni dia ni Malaysian, dia ni Indonesian kan? Okey, tak apa kita tukar. Okey, kita tengok ni dia ni Indonesian, basic Indonesian, tak apa. Indonesia, okey itu saya cakap benda ni kita kena buat exercise nanti ya, banyak benda. Sekarang ni kita masih ada lagi masa untuk kita masukkan detail. Okey, pembetulan EPF ni dia Indonesian dia tak bayar, not paying not paying. Okey. Lepas tu kalau Indonesian ni kena ada passport number dia. Okey, foreign workers, TKI. TKI tu tidak ada nama dia. Jadi saya buat tu 2 3 4 5 6 7 8 9 lah. Okey. Pasport expiry kita ambil dia contoh ni, saya contoh saja nanti betulkan ya. Okey, saya save.
Record successfully. Okey, setakat ni faham ke? Jelas ke? Jelas. Okey, bagus. Okey, sekarang ni kita dah cover satu task, satu exercise tadi, iaitu bagaimana kita nak buat task allotment untuk harvestingnya data entry, untuk harvestingnya transaksi. Okey, yang pertama saya ulang sekali lagi lah, sebab benda baru bagi anda semua, jadi saya ulang sekali lagi. Prosedur dia, yang pertama kamu kena create gang, create gang. Gang ni boleh jadi gang 1, gang 2, gang 3 dan sebagainya. Okey, step yang kedua, kamu kena jadikan harvester tu masukkan dalam gang tersebut, masukkan harvester tu dalam gang tersebut. Okey, kalau dalam gang tersebut ada lebih pada 13 nama, jadikan dia set 01, set 02, set 03 dan sebagainya. Okey. Okey, selepas tu dalam task allotment ni kamu akan create task allotment untuk geng-geng tersebut. Geng 1 dia task allotment dia apa, geng 2 apa task allotment dia apa dan sebagainya. Task allotment ni kamu kena print out, kamu kena pass kepada harvesting staff. Harvesting staff akan masukkan transaksi seperti apa yang ada di dalam task allotment tersebut. Kemudian print out yang sama juga akan kamu hantar kepada office untuk dibuat data entry. Data entry itu sebab kita nak memudahkan proses, kamu pilih geng saja. Masuk pilih geng, kamu save, automatik dia akan keluar senarai nama geng-geng yang ada dalam nama-nama yang ada dalam geng tersebut. Okey, faham gitu? Secara ringkas ya. Kalau tak faham tak apa, nanti saya akan pergi ke sana lah. Saya pergi ke apa tu? Oya. Kita apalah, ni gurauan saja kan. Okey. Okey. So kita dah habis yang pertama. Yang pertama ialah kita nak create task allotment. Okey, yang kedua cara-cara dia, kamu nak masukkan kamu punya OPAM transaksi tadi. Ini kita andaikan kamu tidak ada task allotment, tidak ada task allotment. Okey, cara dia pertama biasa sama juga proses dia, kamu tahu proses O3P sama. Saya tak akan cerita lebih detail, tapi saya akan tunjukkan cara-cara nak masuk. Nanti depan ni saya nak tengok kalau boleh user yang akan key in dia transaksi. Okey, ini harvester O3P. Okey, kamu yang pertama sama juga screen dia. Kamu masuk harvester O3P, kamu create new. Okey, sekarang ni kita punya processing month ni Januari, sebab saya diorang set up ni Januari. Kita anggap sekarang ni kita di bulan Januari lah. Okey, yang pertama kamu tahu dekat borang tu sini supaya kamu punya rujukan, sebab kamu perlu ada borang transaksi ada borang. Pilih division, division 1, division 2, division 3 dan sebagainya. Pilih division. Masukkan date macam biasa, masukkan date. Dia tak payah key in, kamu boleh pilih, senang terus. Sekarang ni kita di bulan Januari, kamu pilih kata 2 hari bulan 2 hari bulan Januari. Batch number ni dia akan auto. Lepas tu gang. Kalau kamu tahu gang, kamu akan masukkan gang, Kalau tidak, kamu pilih geng mana-mana yang kamu nak, geng harvesting satu. Set number ni ialah set number untuk geng tadi. Okey, set 01, 02, 03, 04 dan sebagainya, set 01. Lepas tu masukkan dia attendance outer ni, normal NP ke RP ke HP dan sebagainya. Lepas tu masukkan outer code dia, Lepas tu masukkan field number dia. Okey, field number kat mana dia bekerja. Ini sebenarnya apa kata main kerja yang dia buatlah, Sebab field number dia akan boleh berubah bila kita buat data entry, Contoh kita ambil 01 lah. Lepas tu kamu save. Encik Taufik. Ya. Katakan Juma tu dia kerja 3 blok. Contohlah blok 1, blok 2 dan blok 3. Macam mana mau key in? Okey, bagus. Itu soalan yang bagus. Okey, sekarang ni Juma ada 3 nama Okey, sekarang ni saya dah masuk transaksi Juma. Okey, sekarang ni dalam ni ada Juma Ni ada Juma sebab dalam saya sudah script Juma dalam geng Lepas tu Juma keluar dalam geng ni. Tapi hari yang lain Jadi kita masuk, contoh kita masuk hari yang lain, ni ada 2 bulan. Yalah hari sama. Saya ni sekarang ni yang tadi saya buat 1 bulan. Sekarang ni saya buat 2 hari bulan Ni hari yang kedua hari kedua. Anggap hari kedua lah. Okey, saya pilih Juma, Juma.
Lepas tu saya masukkan Joma punya quantity, ya, quantity kata Joma buat 120 lah, contoh ya. Dekat dia punya field, okey. Okey, sekejap saya field number, okey, field number 001 dia punya main day ni kita akan pecah kepada okey, 3 tempat 3 tempat. Jadi kalau 3 tempat ni 0.25 itu hari dia. Kita jadikan 0.25 dengan 0.5 ya. Okey. Lepas tu katakanlah Joma ni kita dah save ni untuk batch yang pertama. Kita save ya. Kita save. Okey, save. Boleh. Boleh. Ni ya. Kita add. Kita masukkan Joma tinggal. Okey, pin number 002. Lepas tu available demand, lepas tu quantity dia 50 lah sikit 0.25, 0.25. Okey. Agak sikit. Kosong. Alamak. Tak ikut, tak burung. Tak. Hilang, dua hilang. Oh, sepatutnya. Jadi oh, tak define ni field lah. Okey, tak apa. Okey, tak apa. Sekarang ni saya tengok field ni tak define, ada banyak field yang kita tak update lah ya. Kita tak update. Okey, sekarang ni saya nak update dulu ya. Sebentar ya, sebentar ni saya akan master ni dekat field. Field ni dekat field 01 kita dah define ni. Saya field 02 ni. Field 02 saya rasa dekat info dia. Okey. Wait ni. Oh, dah sisi dia tak ada mesti. Ni lah. Record. Ini pakai ke? Ini sisi cash collection ni ada ke? Pakai record 1. Ya. Untuk field 002 ni. Sisi ni lah cash collection untuk 02P. Dia punya record 1. Okey, saya rasa mungkin pakailah, tapi saya tambah barulah, saya tambah record yang kedua. Sama. Okey, record 1. Okey. Okey, hosting value kosong. Berapa? 37. Berapa you bayar satu ini? 37 lah, kata 37. Okey. Okey. Nampak sekarang ni dekat field 002. Field 002 kena ada dia punya rate code H. Okey, saya klik lagi tu new back. Saya pergi kepada save. Lagi penting je. Update ni banyak update. Okey, cancel select 03. Ya. Tak ada juga sisi juga. New
Ini apa? Kita bawa kita update. Ikut mungkin dia orang untuk fee ni dia orang tak guna ni kot. Dia orang semua prediktor yang habis, prediktor yang ni. Tapi tak apa. Okey, tak apa. Okey, saya sekarang ni saya tengah update field master. Sebab apa field master tak updated. Jadi bila saya nak buat transaksi tersangkut. Itu saya kata tadi memang ada sebab. Tapi tak apa, jangan risau. Tapi yang akan datang kita akan pastikan field master, employee master, gang number semua is updated lah ya, is updated. Okey. Tu homework awak homework semua user nanti user kena buat sebab kita dah bagi access malam. Nanti user akan buat ya. Tengok ni semua dah updated. Okey, cantik. So sekarang ni kita ada field untuk division 1 ni kita ada 3 field 01, 02, 03 saya dah update, nanti kita buat transaksi dia. Okey, tadi kita buat dekat estate activity dekat O3P OTP yang ni dia kata tak siap dia apa tak complete dia proses ya. Okey. So sekarang ni saya ada Joma ni yang pertama Joma punya kerja dia punya dekat field 01 ni 120 bunches ya quantity dia. Mainly dia 0.5. Yang ni salah ni sebab apa dia merah tadi. Sebab apa dia tak buah dia punya rate code ya. Rate code dia tak ada. Ni rate code dia seperti 1. Yang 1 yang kita save. Okey, dia punya yang field yang kedua kita bagi dia 0.25, berapa dia quantity kita save kan. Field mana? Okey, lepas tu kita tambah lagi. Kita tambah lagi untuk yang sekuen yang kedua. Sekuen kedua saya terbuang tadi. Okey, sekuen kedua lah. Sekuen kedua, field yang ketiga lah. Field yang ketiga. Ya, lepas tu Jumah juga, rekod 1, quantity dia ialah 75 lah senang kata. Bandage dia okey. Tadi 0.25, 0.5 jadi 0.5. Senang je. Okey. Lepas tu kamu save ya, kamu save. Okey, jangan lupa save, kalau tak save nanti dia hilang. Okey, tadi saya hilang sebab saya tak save. Okey, nampak Sekarang ni untuk Juma pada hari yang sama dia kerja dekat 3 division, 3 field 01, 02 dan 03. Ni quantity dia, ni jumlah main day dia. Ya. Okey, Wendy, clear? Faham kan? Wendy dan lain-lain, estate lain, user lain mau tanya pun boleh. Ya, Encik Taufik ada soalan di chat room sana. Ya. Chat room ada soalan. Ya. Lupa. Okey. Okey. Harvester bukan bayar daily, mengapa mode earning set as daily? Harvester bukan bayar daily, mengapa mode earning set as daily? Ni. Okey. Untuk yang pertama, immerse feed Harvester ni memang kita bukan bayar daily ya, tapi kita capture dia punya transaksi dia setiap hari. Transaksi dia setiap hari. Tapi di hujung bulan nanti kita akan proses dia punya wages calculation dia, OP wages calculation. Dia akan bayar pada hujung bulan. Okey. Saya harap jelas immerse feed. Kita set dekat employee master dia sebagai daily, tapi tak semestinya dia bayar ikut harian. Dia akan bayar berdasarkan kepada buah yang di harvest. Tapi setiap hari, ya, setiap hari. Kalau dia kerja hari itu dia ada harvesting, dia akan kira. Kalau besok dia tak kerja, dia tak kira. Lepas tu cukup bulan dia akan kumpulkan, sistem akan proses, sistem akan kira dia punya gaji dia, ya. Okey, yang pertama immerse kalau ada apa-apa tak jelas bagi tahu lagi ya. Okey, yang kedua Mr. What is the difference between daily and piece-rated in mode earning? Okey. Daily, okay, the piece-rated there are two options lah, whether you want to pay on the daily method or daily modes, or you can pay on the units or by the quantities or the units lah, we call it by units ya. So that's why we can differentiate either this piece-rated, paying in daily or in piece-rated ya.
If this activity done on daily or this piece-related workers pay on daily, then we have to set as daily. Or if this piece-related workers paid in unit, then you can group them under piece-related mode. Yeah, that's the difference. For example, like you capture the workers check roll based on number of days attend. I mean that they will pay by daily lah. That one you group them as daily. Yeah. But at the end of the day, the system will process based on the attendance, and then system will calculate and pay the amount what they supposed to get lah. Piece-related normally for them who for the people, for the workers or piece-related workers who did for example like they do the pruning, slashing, yeah. That one they can go on the piece-related mode of earning lah. Okay, hopefully that's very clear. Ya, and then ini OTP mesti tiap-tiap hari key in selepas dapat information dari field. Sebenarnya prosedur dia untuk OTP ni memang kena key in hari-hari, ya, kena key in hari-hari. Sebab apa? Harvesting kita buat hari-hari. Okey, dia punya standard practice dia, hari ni kita harvesting, kita capture dia punya entries yang dekat form, besok kita hantar ke office. Kita tak nak kita delay, sebab apa? Bila kita delay submission of OTP form ni ke office, dia akan delay kita punya processing pada hujung bulan nanti. Ya, kalau boleh kita jangan ada lebih pada satu hari lah. Hari kamu buat harvesting, besok suruh staff hantar borang ke office. Ya, itu. Okey, clear. Boleh bagi kita contoh untuk harvester yang satu tim ada 3 atau 5 orang. Oh, boleh. Sama konsep dia tadi saya buat tadi, boleh bagi kita contoh untuk harvester yang ada yang satu tim ada 3 atau 5 orang. Tadi saya buat contoh satu tim ada 2 orang. Jadi kita tambah lagi, ya, kita tambah lagi. Kamu boleh gunakan contoh yang sama ataupun kita create yang barulah. Okey, contoh tadi sini, ya. Contoh tadi back. Nampak saya create. Okey, sekejap, ya. Okey, kita dekat task allotment, ya, operation, ya, masukkan dalam master task allotment, master task allotment. Okay, task allotment ni nampak, ni ada dua orang dalam satu geng, ya, geng 01, ya, geng 1 ada 2 orang. Kalau kamu nak masukkan 3 orang, kamu create new, ya, pilih division tadi, set number dia 01, ya, dia dalam set yang sama. Masukkan geng OP01 yang ketiga, tim nama yang ketiga lah. Yang ketiga. Okey. Lepas tu kamu pilih senarai nama yang ada. Akbar tadi. Aril kata tadi. Aril, saya rasa Aril. Okey, Aril. Jadi kamu save. Okey, nampak Sekarang ni dalam geng OP01 ada 3 nama. Juma, Akbar dengan Aril. Faham, ya? Okey, kalau kamu print, ini kamu kena hantar, kamu kena bagi ke tak keluar. Sudah keluar. Dah lambat sikit. Kamu pergi Sarawak lambat sikit. Okey, kita ada nama, okey. Jadi yang ini kena bagi sama harvesting staff untuk dia orang isi. Boleh, senang saja kan? Okey. Okey, kita dah jawab soalan-soalan dia. Okey, sekarang ni kita rasa dah 10.30. Okey, kita dah cover untuk harvesting. Ada lagi yang mau tanya pasal harvesting? Belum lagi. Okey, saya habiskan dulu untuk cash collection. Saya cover untuk cash collection. Nanti habis pada OPAM-nya modul nanti kita akan pergi ke piece-related. Okey, untuk cash collection. Okey, cash collection ni yang pertama kita kena kita tahu ada di sana pakai cash collection ke? Ada. Oh, okey. Ada kan? Ada. Okey, cash collection ada ya. Okey, bagus. Ada. Okey, dan kita yang pertama konsep sama juga, ya. Kita tahu dalam screen cash collection kita create new, ya, create new. Masukkan division dia, tarikh bila, biasanya pada hujung bulan lah ataupun awal bulan, terpulang lah. Satu bulan bulan 1. Sorry ya, bulan 1. Masuklah kata hujung bulan kamu ni. Okey, kamu save dulu lah. Okey. ECS web ni dia punya prosedur dia
bila kamu create dia punya kepala dia, kamu save ya, kamu save dulu. Lepas kamu save dengan kepala dia, lepas tu baru kamu dapatkan dia punya entry dia, kamu add ya, kamu add. Okey, masukkan cashier contract, okey, kat field mana? Contractor, okey, ini kena ada contractor ya, pastikan ada contractor, tidak ada. Kamu kena register contractor dulu ya. Sebab apa kita akan bayar pada contractor. So contractor kosong, kontraktor ni kontraktor ni ialah business partner ya, kita kena create the business partner. Okey, kita pergi kepada, kita keluar sini, kita pergi kepada CRM, pergi kepada business partner. Okey, oh banyak kontraktor no ni sini, semua no ni. Ada tak kontraktor di sini? Kontraktor boleh bagi contoh? Siapa? Tak kuat lah Mandy. Sunway Enterprise. Boleh share? Siapa namanya contoh? Sunway. Tunway. Saya type. Macam mana ejaannya? Saya search lah, saya search. Saya nama saya tak ingat lah. Okey, apa ejaannya? Bulu. Tunway kena eja dia, Tunway. Ada di dalam chat room, Wendy sudah type tadi. Oh, Wendy sudah tanya. Okey. Oh, saya. Oh, Sunway. Okey. Okey, tadi sebelum Mr. Desmond, okey, task allotment limit 13 orang saja ke? Kita tak ada limit sebenarnya Mr. Desmond. Tapi bila printing tu tak cantik form dia. Bila form tu memang limit 13 cantik lah, ya. Tapi kalau kata kamu ada lebih daripada 13 boleh, tidak ada limit dia. Yang cuma kita advise supaya nampak lebih sistematik, lebih organized, kita limit ke 13. Kalau kata lebih daripada tu kita buat set 02 pula ya. Set 02. Hopefully Mr. Desmond yang soalan ni saya dapat jawab lah. Okey, ni Sunway Sun. Oh, ada Sunway. Okey. Sunway yang mana satu ni? Sunway Enterprise ke kontraktor? Oh, ni kontraktor. Okey, ni kontraktor yang bawah ya? Di atas. Yang bawah ni kot. Atas. Okey, atas. Okey, nampak kontraktor dia set ke no Dia group kontraktor tapi dia tak set ke yes. Ya, kita akan set ke yes. Kontraktor ni. Mana dia? Ni buang. Okey. Okey. So sekarang ni Sunway sepatutnya dia dah while. Okey. Nampak ni kontraktor sebagai UI ya. Okey. So saya back. Okay, operations tadi, kita pergi operations, kita pergi kepada activity, cash collection. Yang ni kita dah create batch tadi untuk buat transaksi ya. Lepas tu kita add ya. Ingat tadi saya cakap create batch number, kita create add pula. Okay, masukkan field mana dia bekerja. Contohnya Sunway ni kerja dia apa? Harvester punya kontraktor, harvesting kontraktor. Betul. Betul okey. Lepas tu masukkan nama dia kontraktor. Kalau ada nama lain kita pilih nama lain lah. Sekarang ni cuma ada satu je, Sunway saja dalam list kontraktor. Okey, rate code dia okey dalam sisi ni cash collection ni kita ada banyak dia rate kita boleh set dia rate 1 RM37 ke 2 itu pulang kepada field punya condition lah ataupun agreement you dengan kontraktor. Kalau kata kita set rate code dia kosong, sistem Oh ya.
So sekarang ni kita kena pastikan sebab apa bila kita dekat estate, okey. Sekarang tak apa, saya buat dulu, kita tengok dia punya implication dia ni, kesan dia nanti Okey, contohnya rate code dia 1 iaitu cash collection, lepas tu kita masukkan dia punya berapa dia punya bunches dia. Katalah dia ambil 250 bunches lah, contohlah 2500 bunches. Okey, mandate tak apalah, yang ni mandate ni optional lah, dia boleh buat optional. Kalau dia buat 30 hari pun 30 hari, tak apa, kita save Berat kena isi tak? Oh sorry, kita ada berat terlupa isi. Berat kena isi. Weight ni 2500, berat dia mungkin dalam 1000, katalah 1700 tan lah. Mesti tambah sangat 1700 tan. Okey. Saya save Okey, nampak So kita dapat transaksi dia untuk cash collection ni, untuk harvesting ni contractor, kita masukkan di transaksi Lepas tu kita boleh print benda ni. Kita print, kita save Okey, report saya save. Okay, back. Ini apa keluar ni? Siapa buat ni? Mesti si Wendy buat ni. Betul-betul. Okey, Wendy saya tengok select ni Wendy ada tak berkena ni. Information. Oh, gunakan sama juga. Adik sama ya. Okey, tak apa. Okey. So, seterusnya saya patah balik Okey. Sekarang ni kamu tengok sebab kamu gunakan ID yang sama, jadi dia akan merah kat sini dan sebenarnya sistem akan kontrol sistem kontrol. Sebab tu nanti akan datang kamu akan guna ID masing-masing lah Okey, tak apa. So okey, untuk cash collection ni, okay, saya boleh pilih batch mana saya nak, saya print, tak apa, saya print je. Sama konsep dia ni untuk yang tadi division 1, Sunway ni berapa banyak kos dia dan sebagainya. Ni kena ada approval lah, ni cash collection yang entries. Oh. Berat. Tak kena. Okey, tak apalah. Salah. Okay. Yang tadi saya untuk entry tu ni mungkin tak betul lah, saya punya entry salah entry dia. Tapi tak apa. Yang ni nanti kamu masukkan entry yang kamu harus, mungkin kamu ada contoh, kamu boleh masukkan contoh dia. Okey. So sekarang ni kita dah buat untuk O2P O2P, lepas tu kita boleh print the reports boleh print the reports. Okey, saya print the reports untuk report ni saya tak nak tunjukkan, tapi saya akan senaraikan semua report yang ada lah Kita ada apa, Opam harvesting productivity report by harvesters lepas tu kita ada productivity report by field. Okey, kita ambil contoh satu lah, saya ambil by harvesters. Kita tahu Juma ni dia kita print, kita tengok preview dia. Okey, nampak Juma nampak Juma punya transaksi dia 01 2 bulan ni dia buat 3 field field number bunch Mendes dia berapa, Okey, ini contoh report yang saya tunjukkan contoh report. Okey, seterusnya kita pergi ke mungkin ada banyak report yang lain. Saya rasa report tak ada, report baru tak ada. Tak ada report. Sama report dia dengan report yang dalam IECS sama report dalam IECS. Nanti kita boleh tengoklah, kalau ni kita boleh tengok satu persatu Okey. Seterusnya kita nak buat dia punya kita sekarang ni proses dia selepas kita masukkan the transaction O3P O2P, lepas tu kita boleh print the weekly reports lepas tu kita seperti biasa kita akan declare crop dia. Declare crop ni sama juga konsep dia, kita kena declare crop setiap field setiap field tu berapa dia field satu, berapa dia punya weight. Ini datang daripada kilang field crop datang daripada kilang. Mungkin yang ni tidak ada apa-apa isu lah sebenarnya, sebab apa sama juga proses dia dalam IECS.
yang mana kamu kena masukkan berapa weight bagi setiap field tersebut ya. Contohnya untuk bulan 1 2022 ni kamu akan dapatkan berapa field number, lepas tu masukkan dia punya weight dia ya. Contohnya weight untuk ni berapa? 200. Ni kilangnya weight kilangnya weight 2500 ton. Okey, itu kamu save. Okey, ni yang kamu declare dalam sistem 1700.02 dalam sistem, tapi dalam weight actual weight berapa actual weight mungkin 1500 lah. Kita contoh. Harvesting interval pun kamu kena registerkan untuk field 1. Kalau 1500 macam negatif lah. Oh, ni apa? Ini mesti lebih lah. Cek mungkin 2000. 2000. Okey. Tapi tak boleh sebab 1700 tu actually kilogram. Yalah 1.7-nya 17. Itu data tak betul. Okey, tak apa. Yang ni sekarang ni proses dia apa yang kita buat ni sama dengan konsep yang kita buat sebelum ni dalam IECS. Okey, jadi kamu kena declarekan setiap field by field ni based on the weight daripada milling weight ya, pada milling weight. Berapa mil declared weight dia untuk field 1, field 2. Yang ni biasanya harvesting staff dia tahulah berapa dia punya weight untuk setiap field. Sebab apa dia akan dapat total, lepas tu dia akan bagi-bagilah, distributekan pada setiap field by field. Lepas tu masukkan harvesting interval ya untuk round 1, round 2. Kalau ada round 2 round, kalau ada 3 round, masukkan round ketiga. Ya, lepas tu kamu save lah. Lepas tu kamu save ya. Round save. Okey, ikut saya save. Okey, ini contoh data contoh data. Okey, so sekarang ni okey, kemudian kamu akan proceed dengan kamu punya my table lah. Yang ni yang konsep yang sama juga, my table ni kamu boleh masukkan. Kalau ada masukkan ya. Berapa dia price zone code dia tak ada, dia non mapa dia non mapa. Kalau ada apa-apa masukkan. Okay. Okay, kita back. Lepas tu kita pergi kepada pay apportionment. Okay. Pay apportionment ni kalau buat sekarang ini kita punya satu kategori 100% lah. Ya. Ini kalau kata ada perubahan kita akan ambil kat sini ya. Sekarang ni tak ada apa perubahan, kita semua 100%. Kategori 100%. Kalau ada perubahan kita masukkan ya. 100% berapa kalau kata kategori berapa dia ni. Ya. Okay, kita select dulu. Kalau ada perubahan, kalau tentu kata ni kita bayar 70-30, masukkan berapa amount dia. 60 ke 70 dan sebagainya. Okey. Okey, seterusnya yang ni ni tak pakai contractor particulars, yang ni contractor particulars tak pakai juga. Itu lepas tu kita run dengan wages calculation ya. Kita run wages calculation. Kita klik. Oh, ada batch rejected ya. Yang ni tak benter lah. Yang ni pun tak benter. Ada transaksi kat sana si Wendy tengah buat tu. Okey, baguslah tentu. Okey, jadi kita kalau ada rejected, jadi ada benda-benda yang tak kena lah kat sini ya. Okey. Faham? Okey, tak balik dia. Baik. Okey. So sekarang ni lepas kita proses tu nanti ya, kita proses, kita calculate dengan wages ya, kita dah calculate dengan wages, lepas tu kita akan tengok dia report. Okey, tak apa. So sekarang ni transaksi dia saya serahkan kepada estate. Okey, kalau kamu nak cuba buat, kamu boleh play around. Sebab apa, kita akan break sekejap dalam masa 15 minit ya, Mr. Desmond. Kalau kata user nak play around, so dia access dia punya own individu own database, dia boleh buat the transaksi. Ya, dia boleh buat the transaction ya. Okay, Mr. Desmond, I pass back to you. Mr. Desmond. Boleh jelas apa itu cash flow contract? Okey. Mr. kata apa itu cash flow contract? Okey, cash flow contract ni ialah apa tak? Cash flow contract ni?
Hello. Ya, Encik Taufik. Okey, Mr. Desmond. Sebab Okay. before that, Mr. Desmond, saya jelaskan ini mesti tanya apa itu cashier contract. Okey, cashier contract ni ialah kerja-kerja harvesting yang kita pass pada kontraktor, ya. Itu yang kita bagi cashier contract. Okey. Alright. Okey, Mr. Desmond. Okey, kita Okay. dah cover the oil palm, tapi sekarang ni saya nak break sekejap 15 minit. Tapi user dekat estate dia boleh play around with the apa yang kita tunjukkan tadi lah untuk yang OP harvesting tadi, ya. Dia boleh cuba buat, dia boleh masukkan transaksi dan sebagainya, ya. Nanti kita akan Okay. clean up database kemudian. Okay. Mr. Desmond, Boleh. I pass to you back this. Yeah, so we have a 10 minutes break, right? Okay. Okay, so we have a 10 minutes 15 break. minutes. Then we back in 11 p.m. All right. Okay, right. So everyone can try Thank hands you. on. Yeah. So take a good break. See you all later. Yeah, bye. Encik Taufik ada makan itu burger ke hari ini? Kita hari ni menu kita nasi lemak lah. Nasi lemak special with kerang and also kerang. Oh, rendang. Rendang. Okay, nasi lemak rendang. You want, you can come here lah. Okay. So enjoy your brunch. Okay. Okay. Yeah. Thank you. Right. In 10 minutes.